Pada suatu hari telah datang perkhabaran kepada mereka berdua datang ke bumi Madinah lebih tepat lagi ke bumi Quba. Ini peristiwa hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dulu. Jadi Nabi berhijrah daripada Mekah menuju ke Madinah tu tempat pertama Nabi singgah ialah bumi Quba lebih tepatnya perkampungan Bani Amr bin Auf. Jadi sampai berita Rasulullah sampai ni kepada kedua-dua ni bapa aku dan pak saudara aku Abu Yasir. Lalu keesokan harinya aku melihat kedua-duanya keluar dalam keadaan waktu pagi lagi dah keluar dah. Jadi bila mereka balik keadaan mereka balik tu halnya -hal ialah matahari hampir terbenam. Keluar pagi-pagi, balik bila matahari nak nak jatuh dah. Kita kata nak maghrib baru balik. Dan aku dapat melihat pada wajah kedua-duanya dalam keadaan yang cukup letih. Cukup letih. Dan bila mereka berdua melewati aku Seolah-olah aku ni tidak dipandang oleh mereka Kerana seriusnya perkara yang dibincangkan oleh mereka berdua ni Sebelum ni dia habak Dia ni anak kesayangan Tapi bila dua Dua-dua sembang duk bincang ni duk lalu ni Aku pun tak tengok Dia cakap serius sungguh Jadi aku dapat mendengar Bilah-bilah dan butir-butir perkataan daripada perbualan mereka jadi dialog ni Pak saudara aku Abu Yasir tanya Wahai Huyai Adakah kamu yakin dan pasti Dialah Rasul yang diberitakan Di dalam kitab Taurat kita Kamu yakin tak Dialah Rasul yang diberitakan Dalam kitab Taurat kita Dari hal ini menunjukkan Mereka berbicara tentang siapa ni Tentang Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Ya, aku benar-benar meyakini dialah rasul yang dipertanda. Dia percaya, dia yakin. Yang kedua, adakah benar-benar dapat memastikan sungguh-sungguhkah dia ni nak puat lagi? Sungguh-sungguhkah dia? Ya, sungguh-sungguh aku percaya dialah orangnya. Tengok soalan yang ketiga. Kalau demikian, apakah sifat dan tanggapan kamu terhadap dia? dah benar dah dia tu hak dalam Taurat kita cerita pak kamu yakin sungguh-sungguh tu dia jadi bila kamu dah tahu macam tu apakah tanggapan kamu pada dia aku akan memusuhinya sehingga hayat aku masih ada maksud dia dia dah tahu dah nabi tu rasul yang sebenar yang diberitakan yang menunggu, tapi kerana hasad dan dengkinya mereka dia sanggup untuk memusuhi rasulullah ketika hayat dia masih ada seolah-olah sampai aku mati, sampai aku mampu pun aku akan lawan Muhammad dalam keadaan dia boleh menerima kebenaran. Itulah Nabi dan Rasul yang terakhir. Di sini tak lain dan tak bukan kerana ada apa? Hasad dengki tadi. Kerana orang-orang Yahudi memang berimpian. Nabi dan Rasul terakhir yang bakal terutus tu kalau boleh datang daripada Bani Israel, kaum mereka sendiri. Mereka nak Nabi terakhir tu kaum mereka. Tapi pengaturan, takdir, kehendak Allah itu lagi maha tinggi daripada mereka menentukan Nabi dan Rasul terakhir daripada kalangan bangsa Arab. Keturunan Quraisy bukan datang daripada Bani Israel. Jadi hanya kerana sebab tersebut mereka sanggup memusuhi Nabi. Bagi orang yang boleh menerima kebenaran Contoh, kita kata contoh Orang yang mudah untuk terima kebenaran Kalau Nabi tu Muhammad tu Dia Nabi yang sebenar, Rasul yang sebenar Kalau bukan bangsa Arab sekalipun Bangsa apa sekalipun Kalau dah confirm dia Nabi Dia Rasul Kalau kata ah, ha, Mari pada mana? Pengkalan nyirih kata. Dia memang confirm dah dia Dialah Mari kota baru ke? Dah confirm dia? Dia lah. Bukan perkiraan bangsa ke apa. Tapi sebab dia memainkan sentimen ini, dia sanggup menolak kerana hasad dengki tersebut. Dan begitulah kita pun kadang-kadang kerana hasad dan dengki kepada seseorang, kita boleh menolak kebenaran yang datang daripada orang yang kita musuhi tersebut. Itu yang pertama. Yang kedua, Sebahagian ulama menyebut orang yang menolak kebenaran ni kadang-kadang datang daripada golongan yang mereka ni dah lama lalai, dah lama cuai, dah lama hanyut dalam melakukan perkara-perkara yang bersifat maksiat dan dosa. Secara umum macam ni saya nak bagi tahu. Dah sedia maklum apa yang menjadi larangan Allah dalam agama. Dalam agama kita Islam tak boleh mencuri, tak boleh berzina, tak boleh minum minuman yang memabukkan, arak dan sebagainya, tak boleh menipu, tak boleh tu, tak boleh ni. Jadi itu semua adalah bentuk larangan dan cegahan daripada Allah. Tetapi dalam masa yang sama, kita bukan bercakap orang yang non muslim ni, kadang-kadang orang Islam sendiri yang cuai, yang lalai melakukan hal-hal yang saya sebutkan tadi sebagai contoh ada tak orang Islam yang minum arak kita kita nak bagi tahu ada ke tak ada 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 tak orang Islam yang ber ada, ada tak orang Islam yang berzina ada, ada orang Islam yang mencuri ada. Tetapi bila mereka bergelombang dengan hal-hal tersebut, Datanglah orang-orang yang berkesanggupan atau dengan kata lain berani untuk menyatakan kebenaran bahawa apa yang dia sedang buat tu salah. Ada orang yang berani datang bagi tahu apa yang dia buat tu Allah murka, dilarang dalam agama. Sebab kesanggupan dan keberanian ni tak semua orang ada. Ramai yang orang boleh tengok orang lain buat maksiat tapi dia tak berani nak tegur keberanian tu tak ada dia tak suka benda, tapi dia nak pergi tegur dia tak berani setengah-setengah orang saja ada kesanggupan dan keberanian dan orang-orang yang ada keberanian ni pagi bagi tahu yang handuk buat ni Allah marah yang dok buat ni Rasul tak suka yang dok buat ni agama larang aku buat ni untuk demi kebaikan hang benda ni tak boleh benda ni berdosa benda ni macam-macam dia cerita Kemudian biasa jawapan balik apa? Orang dah hanyut dengan perbuatan-buatan tu. Aku keluargaku hang kan. Aku jaga diri aku hang jaga diri hang. Kubu aku kubu aku bohong. Hang. Kalau nak sedar ayat lagi tengok drama Melayu pukul Tujuh. Skrip-skrip hak lah jenis cerita-cerita macam ni bagaimana gaya ayat dan penolakan dia tu. Nak habaq kalau tanya dia secara jujur dia pun tahu apa yang dia buat tu sah, salah. Sebagai orang Islam mesti dia tahu. Contoh kalau dia berzina, dia tahu hukum berzina atau apa. Kalau dia minum arak, dia tahu hukum minum arak. Ketelanjuran dia, hanyut lama dah bila orang mari habak, dia tolak. Kerana dah terbiasa dengan hal-hal tersebut. Tu yang kedua. Yang ketiga kerana fanatisme. Ta'asub yang melampau. Dalam Islam ni, apa yang berhantu? Dia tak boleh gulu, terlajak sangat, tinggi sangat dan tak boleh slow sangat. Dia kena dia kena tengah-tengah. Macam kita ada apa ni kita panggil ni rider ni, geng-geng motor ni kan. Bila kita buat geng motor ni, dia ada marshal seorang kan? Dia ada marshal dok depan. Okey, marshal tu bincang kita nak ride ni, kita ride santai-santai. Berapa? 80 90, tu je. Jadi bila orang faham dia naik berapa? 80 90 lah. Jadi kalau ada orang telajak deras 104. Alah selo 90 dia bagi 104. Bila, dia mana? Dia duduk depan pada orang. Bila duduk depan pada orang ada simpan. Ah sudah aku pun tak ingat nak tanya simpan ni nak pi kanan ke kiri. Lah sekali dia ambil kanan. Mari hak ramai-ramai poting kau kiri. Habis. Kalau aku slow sangat eh aku tak Tani 80 90, 90 ni, aku 20 lah. Ha 20 lagu mana? Tak 20 lagu mana? Ninggal jauh lah. Ninggal jauh pun samalah. Sampai simpan tiga tadi orang kiri ke kanan ke straight ni. Ah sudah. Dia pergi straight orang takut ke kiri, dia pergi kanan takut orang ke kiri, dia ke kiri takut orang ke kanan. Nah, sederhana tu. Laju sangat pun kita akan sesat, belakang sangat pun, kita akan sesat. Jadi Islam pun mengajarkan benda kesederhanaan wasatiyah dalam semua perkara. Terlebih sangat pun tak boleh, kurang sangat pun tak boleh. Okey. Fanatisme ni sebagai contoh ta'assub dia. Kadang-kadang orang ni ta'assub pada kepercayaan dia. Orang tu tak asuk pada pemikiran dia Orang tu tak asuk pada fikrah dia Orang tu tak asuk pada aliran yang dia yakini bila mari satu benda-benda yang dianggap benar Maka dia bukan mudah untuk terima Sebab apa? Sebab dia dah tak sub dah benda yang dia pegang salah. Yang paling benar itulah yang paling betul Mari hak mana pun hak lain tu confirm salah Kita bercakap ni kalau kita pegang tu hak confirm benar Go on lah benda tu benda benar Kita cakap ni ada setengah orang tu Dia pegang benda yang salah Dia pegang benda yang tak betul dia pegang benda salah dalam masa yang sama dia meyakini apa yang dia pegang tu betul. Jadi orang lain mari dah bawa kebenaran nak perbetulkan hak dia tu, dia tolak sebab dia yakin dah orang lain salah, hak dia duk pegang tu betul. Hak ni payah tuan-tuan. Hak ni paling payah. Jadi taksuk yang melampau ni dia tak boleh buka dah. Kira orang lain hak mari tu memang tolak tepi dah. Orang lain hak mari tu akan rebah dah sebab